Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Putrajaya Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan merujuk kepada peguam parti bagi tindakan selanjutnya jika akaun parti mereka masih dibekukan. Presidennya Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata beliau percaya akaun yang dibekukan itu ada asas untuk dilepaskan dan dicairkan semula. Beliau berkata pihaknya sudah menghantar surat rayuan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi melepaskan akaun itu beberapa hari lalu. Kita sudah hantar surat kepada Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki supaya mempertimbangkan rayuan ini dalam tempoh 14 hari. Saya yakin SPRM adalah badan profesional dan agensi itu tidak akan tunduk kepada tekanan mana-mana pihak termasuk parti pemerintah, katanya. Ketika ditemui pada Majlis Kesyukuran Ahli Parlimen Putrajaya, Datuk Dr. Radzi Jidin. Katanya, beliau berharap akaun parti dicairkan semula untuk memudahkan urusan parti terutama Perikatan Nasional PN bagi persiapan pilihan raya negeri PRN. Kami akui tindakan pembekuan parti itu merencatkan usaha partinya untuk mengatur kesediaan persediaan menjelang PRN jelasnya lagi. Terima kasih kerana menonton.